Penganalisis melihat parti berasaskan Melayu, Bersatu dan Pejuang akan berdepan masalah pada pilihan raya umum ke-15 kerana undi Melayu sukar untuk diramalkan. Azmi Hasan daripada Akademi Nusantara berkata, nasib parti secara individu dan gabungan keseluruhannya bergantung kepada undi Melayu. Katanya jika Barisan Nasional gagal mendapat sekurang-kurangnya 65% undi Melayu, ia akan berdepan masalah dan mungkin kehilangan beberapa kubu kuatnya. Tetapi jika berjaya mendapat peratusan ini, ia berada dalam kedudukan baik untuk menawan 75 hingga 80 kerusi di Semenanjung. Azmi berkata Pakatan Harapan memerlukan sekurang-kurangnya 30% undi Melayu untuk memenangi kira-kira 100 hingga 112 kerusi. James Chin dari Universiti Tasmania berkata, jika pengundi Melayu menolak BN, gabungan itu boleh berpecah. Beliau menambah petunjuk dalam Perikatan Nasional jelas bahawa satu-satunya parti yang berfungsi dalam gabungan itu ialah PAS kerana Bersatu tidak mempunyai daya tarikan.